Lokasi baharu Bazar Ramadan Jalan Masjid India sedang dirangka ke satu lokasi lain tidak jauh daripada tapak asal. Menurut Menteri Wilayah Persekutuan Khalid Samad, ia akan diputuskan Datuk Bandar Kuala Lumpur sebelum Ramadan tahun ini. Jelas Khalid lagi, keputusan pengalihan tapak bazar tersebut dibuat selepas aduan daripada peniaga di Wisma Yakin mengenai bazar itu yang mengganggu operasi perniagaan mereka terutama pada musim perayaan. Sambil itu, ada juga projek-projek perumahan. Kita Wisma Yakin tu dan kedai-kedai yang sepanjang jalan Masjid India, dia merupakan tempat-tempat kedai-kedai tradisi orang peniaga-peniaga Melayu kita. Tetapi bila dibuka gerai-gerai dan sebagainya, ianya melindungi peniagaan-peniagaan mereka. Yeah, so bila dia buat Ramadan, dia buat raya, dia buat Deepavali, dia buat semua perayaan, dia buat bazar dekat situ, maka yang menanggung kos juga adalah peniaga-peniaga Melayu. Beliau ditemui media selepas merasmikan program Kenduri Rakyat di Ibu Negara. Kenduri Rakyat merupakan antara salah satu program bersempena sambutan Hari Wilayah bagi memperkasa perpaduan masyarakat khususnya di wilayah persekutuan.